Itu ala sekolah rendah kan. Ini bunga. Ding, ini bunga apa, Ding? Ding? Mana Ding? Buat tak ada. Ini bunga, contoh kan? Kalau kita nak draw, kertas ni kita namakan sugar paper. Eh? Beli-beli dekat popular. Lepas tu kita suka-suka hati je. I'm so happy, cause today I found my friend. Macam tu kan? Itu contoh-contoh je. Kamu kan nanti kalau nak tu kamu apa nama kamu buatlah detail lah. Ha, boleh saya ni nak cepat. So, yes. Langga je. Tak apa, ini sebagai guide ni. You see this oil pastel dia boleh mix tau, dia tukar. Kalau ni kalau tukar dia mus. Tapi tak boleh, saya rasa lebih kurang dalam maksimum 3 layers lah. Lebih daripada tu dia tak menarik lah. Dia sama je dengan PL ataupun dengan perangai oil paint cat minyak, hampir sama lah. Cuma dia dry. I'm doing this very fast sebab saya ada kursus sebelah ni. Jadi apa nama ilmu yang color mixing, watercolor yang ada tu pun applies dalam ni sikit-sikit lah. Itulah. Kalau kamu nak detail, detail lah. Lepas tu bila dah habis warna tu lebih kurang lah, roughly lah. Saya bila dah mula ni saya tak, selalu tak puas hati ya. Keep on adding. Saya tak nak kena lah. Kalau nak kena boleh juga. Boleh. Pula ada. Ha, ni. Oh, macam tu pun boleh. Kan? Ha. Bentang. Ha. Sebab background paper dia agak dark. Jadi susah nak control. Kamu ambil background paper yang agak grey lah. Lagi. Yang neutral lah. Yang neutral. Susah nak control colour lah. Lepas tu kita ambil lah warna hitam pun boleh. Kita top up atas. Top up macam tu. Ni dia ada banyak teknik goresan kan, tapi yang ni yang sangat ringkas dan senang diguna dengan murid-murid sekolah rendah. Cuma berhati-hati dengan yang tajam tu, bahagian tajam lah. Bila sebab murid-murid sekolah rendah ni dia suka berseloroh tau. Dia suka main-main. Ha, jadi cikgu kena jaga. Kalau kamu praktikum nanti pun saya sentiasa first thing, safety first mesti. Blue kan? Prussian blue je. Okey. Lebih kurang macam inilah. Kamu buat one long video ah. Kat pendek-pendek. Okey. Jangan panjang. Kita buat two section senang sikit tengok kan. Warna tak cukup dah yang kat bawah. Dah, sebab dia sifat dia berminyak kan, resistant. Macam tu. Jadi dark. Tu sebab saya kata mula dengan buncur, sebab buncur ni dia murah sikit. Kan? Bila dah pandai esok baru kita try dengan pastel. Pentel ke banyaklah brand yang branded lagi. Tu dah tak elok lah. Kalau dia dah mula bergurih-gurih tu kamu kena slow down sikit lah. Okay. Then ambil benda tajam.